Baik, setelah hampir 2 tahun tiada siri kejohanan buat skuad hoki senior lelaki kebangsaan susulan penularan wabak COVID-19, skuad bimbingan Aru Savaraj bakal ke London bagi siri jelajah United Kingdom 2021 bermula 19 September sehingga 22 Oktober 2021. Siri jelajah ini bakal dijadikan sebagai salah satu persediaan skuad negara bagi menghadapi kejohanan hoki Piala Asia 2022 yang juga merupakan perlawanan kelayakan bagi hoki Piala Dunia 2023. Dalam satu kenyataan yang dikeluarkan hari ini, Jawatankuasa Pengurusan Pasukan Kebangsaan Konfederasi Hoki Malaysia KHM menerusi pengerusi jawatankuasanya Dato' Ahmad Najmi Abdul Razak mengesahkan siri ini dapat diatur dengan kerjasama antara KHM dan Great Britain Hoki. Dalam hari itu, Ketua Jurulatih Arul Savaraj menyatakan beliau akan menilai prestasi skuad bimbingannya termasuk melihat di mana tahap pasukannya itu melalui siri jelajah tersebut. Tujuan tour ni adalah sebabkan kita memerlukan perlawanan dan di sini kita tak dapat quality matches, so sebab tu kita harus keluar untuk mendapat some quality matches especially dengan international team. So the main thing is adalah kita nak tengok konsep permainan kita ataupun team shape. Kita banyak spend time di gym, kita buat 4 kali seminggu gym session dan kita banyak spend time konsep hoki kita as a Malaysian hoki konsep, dan kita mempunyai 4 test match, so harapan kita adalah untuk mencapai mata untuk improve kita punya ranking. Menerusi senarai 23 pemain yang dibawa ke London, juga dapat disaksikan 3 pemain yang sebelum ini membantu skuad projek khas lelaki kebangsaan iaitu Muhammad Syafiq Hassan, Shiloh Silverius dan Muhammad Azrai Aizad Abu Kamal telah menyertai skuad senior. Skuad kebangsaan akan mengharungi 4 perlawanan menentang pasukan kelab dan 6 perlawanan menentang pasukan kebangsaan seperti Ireland, Wales dan Perancis.